Banyak ikan. Oh, sotong pun ada. Semua turun daripada laut weh, fresh. Oh, ikan hiu geng. Tengah potong. Ketam hidup. Tengok besar mana. Ni tangan aku. Hampa tengok ni. Ikan todak 35 kilo jugalah. Masuk lagi satu. Oh, pakai gergaji pula kawan ni. Dah angkat dah. Macam tourist spot. Elok timing kita main ni. Macam-macam ikan dapat. Kat dalam jala tu ada ikan dia. Pernah aku tengok sotong sebesar ni. Terima kasih Malaysia dan Geng dah tengok suasana semua. Ni kita nak pergi satu tempat lah awal pagi ni. Mungkin apa boleh teka, tapi tak apa. Kejap je, jom. Geng, kita dah sampai ke destination tu. Aku nak tunjuk kat hampa. Tapi sebelum tu, hampa tengok ni. Geng, ni bus station mereka. Tapi hampa tengok kat depan ni, dia ada spotted deer weh. Tak perlu masuk hutan ke apa kan. Memang tempat ni terkenal dengan rusa tu. Dia akan just, macam mana aku nak kata, berkeliaran di jalan dekat Trinco ni. Okey, jom geng. Oh, masuk-masuk. Dah bau ikan dah, geng. Oh, lama. Okey, geng. Pagi ni kita ada dekat pasar ikan Trinco Mali weh. So, Trinco Mali ni satu town yang dekat dengan laut, coastal town lah kan. So, town ni dia memang area-area ni Trinco, Jaffna, Batticaloa semua sangat terkenal dengan sektor perikanan. Maksudnya kira majoriti orang kat sini mereka buat sektor perikanan. Sampai tengok ni semua ikan-ikan yang baru turun daripada laut. Mengilat lah kalau hampa tengok kat sini, and bau dia pun fresh from ocean. Sri Lanka ni kalau hampa nak tahu, dia punya lautan ni memang terkenal lah dengan ada pelbagai jenis ikan kat sini. So kita akan masuk dalam fish market ni, kita explore. Aku nak tunjuk kat hampa apa ikan yang ada dekat sini, ikan-ikan fresh dan ikan-ikan fresh dan harga-harga dia. Okey, jom masuk geng. Oh geng, tak tahu nak pergi mana satu. Semua ada kat sini. Banyak ikan. Oh, sotong pun ada. Semua turun daripada laut weh, fresh. Macam ikan skumbria aku tengok ni. Tuna. Sotong, udang, pelbagai jenis ikan. Okey, tepi lagi. Next. Ni fresh daripada potong ni. What fish is this? Shark. Oh, ikan hiu geng. Tengah potong. Ni kepala dia. Dah potong lah. Kita masuk side by side. Sini pun ada ikan-ikan dia. Ikan pari. Oh, kita ada nampak ketam kat sini geng. Bau dia fresh. Sangat fresh. Besar gila sotong dia. 1 kilo, how much? 2,000. Oh, ni 2,000 rupees 1 kilo sotong ni. Oh, mereka ada satu spot untuk cuci ikan kot. Olah dia kat sini. Daripada basuh ikan ke apa benda. Kau basuh tangan, tak tahu. Ketam hidup. Geng, kat sini ada ikan besar-besar ni. Oh, sotong punya banyak kat sini. What is this? What fish? Tuna. Oh, besar gila ikan tuna. Tak pernah aku tengok. Aku dulu ingat ikan apa. Tengok. Tuna oi. Apa tengok? Banyak mana kat sini. Aduh oi. Sotong oi. Semua ni sotong. Giant tuna. Kita zoom sikit kat muka dia. Ikan ni sekilo 2,800 weh. Giant tuna ni. Aku cukup excited tengok ikan ni. Serius. Besar gila. Tengok besar mana. Ni tangan aku. Aku terbesar. Tengok tangan aku ni besar lagi kot. Besar. Kira giant tuna tu boleh pi sampai 22 kilo, 30 kilo pun boleh jadi lah. Orang tu kata swordfish. Swordfish lah. Arakula.
Geng, hampa tengok ni. Ikan todak. Besar gila weh. Ikan todak ni. Bro, this is swordfish. Swordfish. Oh, ikan todak weh. Besar gila. How many kilo one fish? 35 kilo jugalah. Aku mai duduk ni so that hampa nampak betapa besarnya ikan ni. Nampak? Besar gila. Ni kalau cucuk kita ni hancur lah, meninggal lah. Harga 2,300 per kilo. Okay. Burung gagak banyak kat sini. Kita travel mission biasa lah geng. Benda-benda rare-rare ni kita akan tunjuk. Orang duk tengah busy, aku duk buat apa, sibuk masuk ambil gambar semua kan, buat video. Tapi tak apa, mereka buat kerja mereka, kita buatlah kerja kita, which is tunjuk kat hampa. Jom masuk lagi satu. $40 kilo. Oh, bukan 35 tapi 40 kilo. 1 kilo, I think 2,000. 2,000. Oh, pakai gergaji pula kawan ni. Potong ekor dah. Tobat keras kan, dia punya tulang. Kepala kena pancung. Oh, dia keluar habis darah-darah dah. Wih, benda-benda ni mak-mak si suka tengok. Termasuk mak aku mesti dia pick up macam mana nak buat kari semua. Mak-mak kita memang macam tu. Nak buat gulai. Cod fish ni aku tak pernah makan. Hampa macam mana? Tolong komen kat bawah. Tengok sikit macam mana mereka bersihkan. Bukan selalu boleh dapat ikan besar-besar macam ni. Ui, khusus dia pun punya besar lah geng. Nak bersihkan pun dia ada teknik dia geng. Tak boleh main ikut suka je. Okey, sudah siap. Semua dah settle. Tinggal nak potong untuk jual. Bayangkan geng, ikan daripada besar tu macam-macam proses mereka buat untuk dia sampai ke kita. So, jangan bazirkan makanan geng. Belakang setiap makanan ni dia ada usaha ramai orang. Okey? Tengok lagi. Ni ada lori-lori dia. Aku rasa mereka transport lah, bawa main ikan dari laut ke market ni. Pagi-pagi ni memang agak busy. Geng, bersyukurlah aku tahu bahasa Tamil. Mereka ni tak tahu BI kan. So senang lah aku nak tunjuk kat hampa. Daripada bahasa Tamil tu aku translate. Sebelah setiap ikan tu aku letak nama dan aku letak harga dia. Kiri min 800 rupees. Para min eவ்வளோ? 1000 ரூபா. 1000 ரூபாய். இது prawns 2500 per kilo. இது என்ன மீன்? Moral fish 600 rupees. Sembarai 700. Geng, semua aku ambil bahasa daripada bahasa Tamil no. Sebab mereka tak tahu BI. Nanti aku translate gambar. 500. என்ன மீன்? Oti. இது ஒட்டி பெருசி 700 ரூபா. இது சூரை 900 ரூபா. 900 ரூபாய். Okay, 900 rupees. இது cattle fish இது 1200 sotong. Ni ketam ni kita tahu lah 800 per kilo. Ni tuna 900 per kilo. Ni ikan kecil-kecil ni nama apa yang ada? This salad. Salad mean 500. Okay. Okey geng, kita cuba angkat giant tuna ni. Yang swordfish tu 35 kilo. Yang ni boleh lah kot. Aduh. Berat. Dan licin. Boleh lah. Dah angkat dah. Oi, besar. Ni dia ikan ya. Best gila pengalaman angkat ikan. Apa tengok habis. Baju aku semua dah habis. Sisik ikan. Kita basuh tangan sikit. Ni semua dah tak boleh basuh. Okey geng, berakhirlah adventure kita dekat fish market ni. Jom.
Geng, lepas pada fish market ni, aku macam tak puas tengok. Sebab kat situ tengok ikan apa benda kan. Daripada kata Sri Lanka ni terutamanya tempat kawasan utara dia macam Trincomalee semua ni sangat famous for fishing. Sektor perikanan. Macam majoriti pekerjaan kat sini orang kata semua nelayan kan. So aku teringin nak tengok macam mana mereka hidup kan. Aku tanya abang ni, abang boleh tak tunjuk sikit kat saya macam mana kan. Dia kata jom. So now aku dekat sini. Tapi sebelum tu nak masuk ke pantai, nak tengok sikit ni, hampa cuba tengok kecantikan kat sini. Kecantikan nature. Pokok-pokok dekat Pasiak ni memang lawa weh. Mari tengok. Benda ni bukan buatan aku abang hampa. Mari tengok ni. Pokok-pokok dia berkena dengan Pasiak dia. Wah. Kita tengok sikit laluan nak pergi sana tu. Macam tourist spot yang kita depa design sendiri, padahal tak pun. Padahal benda natural. Nah, adalah natural Dana. Semua natural dia kata. Pokok-pokok ni semua. So, memang tak boleh nafikan lah kecantikan Sri Lanka ni. Jom. Kat sini kita dah sampai. First method kita nak tengok beach seine fishing method. Kat mana boat tu depa pergi kat tak adalah tengah laut, tapi dia pergi jauh sikit. Dia akan tebarkan jala dan setiap dua end tu orang akan tarik and ramai-ramai akan tarik macam ni. Kat belakang aku ni, jom. Nampak tengok. Oh, turis pun tolong tarik. Elok timing kita main ni. Depa kata benda ni sesuai untuk ikan-ikan kecil. Asah habis kawan-kawan. Oh, tengok tu. Kena macam ikan bilis, ikan sardin kecil-kecil. Kat sini boleh nampak ada satu dua ikan. Ikan ni lawa. Ikan malam ni. Oh, ni ikan banyak-banyak. Buka dah. Ni keluar dah ikan-ikan dah. Macam-macam ikan dapat. Malu dia. Sotong pun ada. Ni ikan apa ni? Dia namin lah. Cuttlefish semua. Right. Sotong pun ada satu kat sini. Macam-macam ikan. Dia terkena Pasiak sikit. So jadi nampak kotor lah. Dia laut. Aku dah agak dah ikan bawal ni. Okey, lepas-lepas habis tebak tu, kita tengok kat sini pun ada ikan kecil-kecil. Duduk tepuk-tepuk kat dalam jala tu ada ikan dia. Sangat friendly depa ni. Senyum je. Tak ada marah. Sangkut ikan bilis sikit-sikit. Cuttlefish. Oh, sotong sini dapat besar-besar sotong dia. Tak pernah aku tengok sotong sebesar ni, seketui macam ni. Oh, nampak ke geng? Fresh ni daripada laut. Okey, kita letak balik. Okay. Sumbal. Yes. Ikan sumbal. Tapi aku tak tahu nama bahasa Melayu, cover dengan Pasiak. It's fully covered with sand. I don't know what is. Okey, depan ni hidup lagi. Bagi 3 lah ikan-ikan yang boleh makan kat sini. Sotong depa letak bawah. Lepas tu ikan-ikan buntal macam ni. Ni semua depa buang lah. Ada ketam satu. Ketam pun ada satu. Okey, lepas ketuk-ketuk berjaya daripada kumpul ikan-ikan yang kecil. Ni dia. Ikan-ikan kecil. Tu kakak-kakak ni dia akan bersihkan, kubur dalam bakul. Oh, Natalie ada sutil ke tu? Dan kupam அது பாசி பாசி தான் மீன் சாப்பாடு தான் nasi. Bila rezeki naik laut bukan setakat manusia ni, haiwan-haiwan macam burung gagak, anjing-anjing pun depa pun dapatlah sikit-sikit share depa. Geng, seorang yang kita kena berterima kasih untuk bawa kita ke tempat-tempat macam ni. Ni Abang Arsyad kita. Okey, nama dia Abang Arsyad kita interview pasal dah. Okey.
அண்ணா உங்கள் பேர் அர்ஷாத். அர்ஷாத். அண்ணா நீங்களே சொல்லிடுங்களா உங்கள் பேர் உங்களை பற்றி கொஞ்சம் சொல்லுங்களேன். என் பேர் அர்ஷாத்து. நான் இங்கே கிட்டத்தட்ட எனக்கு வயசு 39 வயசு. கிட்டத்தட்ட எனக்கு நினைவு தெரிஞ்ச காலங்கள்லேருந்து கிட்டத்தட்ட 39 வருஷமாக இங்கே தான் இருக்கேன். இங்கே மெயினான தொழில் வந்துட்டு கடல் தொழில் தான், மீனவர்கள் தான். இப்போ தான் கொஞ்சம் காலமாக அந்த டூரிசம். சரிண்ணா, உலகத்தில் நிறைய கடல் இருக்குது. பட் வாட் மேக்ஸ் ஸ்ரீலங்கா ஸ்பெஷல்? ஏன் இங்கே உள்ள கடலில் வந்து நிறைய வித்தியாசமான மீன் கிடைக்குது? அதுக்கு எதுவும் ரீசன் இருக்கா? இருக்குது. என்னென்னு சொன்னால் இங்கே வந்துட்டு வித்தியாசமான கடல் மீன்களுக்குரிய சாப்பாடு இருக்குது. விசேஷமாக அந்த பாசி இருக்குது இங்கே. அப்புறம் வந்துட்டு கடலில் ஒரு வகையான கீழே ஒரு மடத்தன்மை இருக்குது. அது ஒரு காரணம். அதாவது சின்ன மீன் வந்துட்டு வசிக்கிறதுக்கு ஒரு தோதுவான இடமாக எங்கள்ட கடல் இருக்கு. அதனால் எங்கள்ட அந்த சின்ன மீன் இங்கே வந்துட்டு இருக்கும்போது சின்ன மீனை கேட்ச் பண்ணுறதுக்கு வர பெரிய மீன்களை எங்கள்ட மீனவர்கள் பிடிச்சி அதில் வந்துட்டு எங்களோட வாழ்க்கையை ஓட்டிக்கொள்கிறோம். இது வந்து எப்போவுமே கிடைக்குமா இல்லை இதுக்குன்னு தனி கிளைமேட் இருக்கா? இல்லை, எப்போவுமே இல்லை. இது வந்துட்டு எங்களோட ஏப்ரல்லேருந்து ஸ்டார்ட் ஆகும் இந்த சீசன். ஸ்டார்ட் ஆகி அக்டோபர் நவம்பர் வரைக்கும் இந்த சீசன் ஓடும். அப்புறம் கடல் வந்துட்டு உரத்துரும். இந்த கேப்புக்குள்ளே தான் இந்த சீசன் இருக்குது. இந்த கேப்புக்குள்ளே வந்துட்டு எங்கள்ட காற்று கொஞ்சம் உரமாக அடிக்கும். இந்த காற்று உரமாக அடித்து பின்றம் லேஷாக கொஞ்சம் நார்மலாக அடிக்கும். அந்த டைமில் தான் அந்த மீன் வரும். சரிங்கண்ணா, ரொம்ப நன்றி. இங்கே கூட்டிகிட்டு வந்ததுக்கு ரொம்ப நன்றி. ஓகே, நன்றி. மலாய் பாஷையில் நன்றி ஒன்று சொல்கிறீங்களா? சொல்லுவோம். Terima kasih Malaysia. Terima kasih Malaysia. Dan dengan kita sekarang ni kat sini kita ada Kak Citra kita. So dia pun agak famous lah kat sini untuk dalam sektor perikanan. Dia pun duk kutip-kutip tolong kita semua kan. So kita cakap hai kat Kak Citra kah? Kak, வணக்கம். வணக்கம். எப்படி இருக்கீங்க? சும்மா இருக்கேன். எத்தனை வருஷமா இந்த தொழிலில் இருக்கீங்க? இந்த தொழிலில் ஒரு சுமார் 30 வருஷம் கூட. 30 வருஷமா இருக்கீங்களா? எப்படி இந்த தொழில் ஓகேவா? இது இப்போ சரியான கஷ்டமான நிலைமை. இப்போ கொஞ்சம் கஷ்டமாக இருக்கு. ஓகே, சரிக்கா, ரொம்ப nandri. Itulah orang-orang lokal kat sini. Benda last dia cakap tu kita kena pikir sikit geng. Dia kata sekarang ni agak susah. Tapi walaupun susah macam mana pun mereka teruskan buat kerja-kerja macam ni. And yang beneficialnya kita juga. Okay? Bukan sekadar nelayan dekat Sri Lanka lah, tapi nelayan seluruh dunia, termasuk kita Malaysia. Okay? So setiap pekerjaan kita appreciate. Let's go. Jom. Geng, keluar daripada laut tadi Abang Arsyad dia bawa tengok dia punya abang ipak buat pertanian betik kat sini. Tanam pokok betik semua.